Watch out! So, one at the bookie. Tak lipit sikit. Yaduh, Anis pun tak, tapi dia ada nak pergi yang atas bukit tadi tu. Kereta. Oh ni. Watch out. Cekal ke sini? Watch out. Ujung. Kau dekat situ je. Mana naik bukit tu? Ramai ke belah sana? Belah atas tu. Tu. Watch out. Dia meletup. Dia meletup. Watch out. Dia pergi macam belah depan tu je. Watch out! Mark the location. Zone ke kat dia? Tak zone. Okay. Dia angkat tau. Dia naik van. Okay. Tadi nama AI tu. Habis biru aku. Tu. Dapat satu tim. Ini ada kotak. Watch out. Alhamdulillah. Oh, dekat batu. Batu ni. Mark the location. Bapak dia kosong kill lagi. Open eh. Kotak tu. Open tengah jalan. Wih, kau pun duk. Lagi tu. Boleh je. Oh, main belah sana. Watch out! Main belah sana. Ini. Boleh tengok. Mana macam... Watch out! Ada gijak boleh tak? Kosong. Dia tahu lah. Tak nampak. Mana rumah mana? Watch out! Ya, Zen. Oh, jatuh. Jom, ke Tak pergi rumah eh? Tak jahat. Dia semua luar zona ni. Ha, semua nak kena langgar kita. Tak tengok pun tak berani. Eh bodoh, ada bodoh Anis. Mari, Mel dah terlajak. Semula. Ya. Tak apa Mel, Anis kau boleh datang balik. Nak Mel yang tamat dia macam juga. Tapi dia dah tamat kayu MP. location. Nampak seorang ni.
Ni rumah ni. Watch out. Oh, situ dah. Oh, dah gerak. Kemain aim target sana. Tu. Ya, baling moli. Mana? Dalam eh? Rumah ni. Oh, watch out. Okey. Di baling moli. Jangan lawan kiri awak. Ni tak nampak kiri. Ha. Dekat luar. Main baling moli je lah. Kat luar? Tengah tarik kat ni. Ha. Dah. Aduh, duduk. Ya, baling. Tak ya. Member dia kot tak sure. Sebab tak tembak dia. Kan? Tak tembak dia. Ah, member dia ni. Dah. Nice. Oh, tak. Dia asal tak tembak tu? Tak. Tembak lah tapi smoke kan. Banyak tu. Berlambak belum tu. Watch out. Abi. Apa? Dua orang tu? Main tengah tembak je. Secure gun lu guys, dua-dua. Evee pergi, ya, Evee pergi. Ada kita apa tadi? Oh, ni. Kiri habis, pipi. Turut kiri lagi, ya? Ha, ambil kiri lagi. Kiri watch out. Tak ada, depan je ada. We're the best. Out. Aduh, last night lah. Hadi, bila kamu tak tengok live, hai, nama kita di sini.